kekerasan. Adakah mai ada tak kurupa bandar orang lalai dengan ini sahaja sahaja. Biaran sahaja ini pelihara yang sahaja ni yang mai kurupa masyarakat. Adi mana malay yang kaya tak berkaya. Aye keti tolai keti ribut dia je. Mac masa mampat ada ni. Ini kota kel, ulara sini, Ahmad ini kan na, baru sahaja nak cara nak mengenai kan, biran sahaja tu, jadi tu. Padahal nama tu awal sini, ubahji mana tu lembab ni, sahaja sahaja ni, anggap aje, biran sahaja tu, naik berdiri, sahaja sahaja ni. Pertama kerana ayamnya, uru office staff ayamnya biran sahaja. Inatubasih.